Okey, untuk soalan ini, okey, kita dah kendaki untuk mencari ataupun nak determine the limiting rectangle, ya. Yeah. Okey, untuk determine the limiting rectangle, kita diberikan mole rectangle itu iaitu zinc sebanyak zinc, okey, sebanyak 0.05. Manakala HCl pula diberikan mole sebanyak 0.075 mole lah. Ya, mole provided lah, mole provided dalam tindak balas tersebut. Okey, jadi sekarang kita bolehlah compare. Dalam video sebelum ni saya dah kita buat comparison itu, comparison berdasarkan mole zinc. Tetapi sekarang saya nak buat video ini kita comparekan menggunakan HCl lah, ya. Okey, menggunakan HCl. Alright. Jadi kalau kita tengok, kamu dibekalkan sebanyak 0.075 mol HCl. Ha, jadi kalau kita lihat kepada equation, kita tahu bahawa 2 mol, ya, 2 mol HCl, okay, dia perlukan sebanyak 1 mol zinc. Kan? Daripada equation lah, kan? 2 mol HCl perlukan sebanyak 1 mol zinc. Okey. Andai kata kamu diberikan provided tu HCl itu sebanyak 0.075 mol HCl. Kita sebenarnya memerlukan zinc sebanyak divide 2 lah. Betul tak? Ni 0.075. Okey. Kita perlukan sebanyak 0.0375 mol zinc. Kita perlukan banyak ni sahaja mol zinc. Tetapi mol zinc provided dalam, ni provided lah. Mol zinc provided itu adalah sebanyak 0.05. Kita perlukan untuk 0.075 mol HCl ni. Untuk 0.075 mol HCl, kita hanya memerlukan sebanyak 0.375 mol zinc sahaja. Tetapi mol zinc provided kepada kita adalah sebanyak 0.05. Maksudnya di sini, okey, kita dapati zinc ni adalah lebih daripada apa yang kita perlukan. Jadi kita boleh mengayatlah for, okey, 0.075 mol HCl needs 0.0375 mol zinc. But mol zinc provided is 0.05 mol. Maksudnya lebih lah, kan? Jadi kita boleh katakan bahawa mol zinc is excess lah, berlebihan lah. Thus, kita boleh katakan bahawa thus zinc is an excess reactant. So, kalau zinc is an excess reactant, automatic. Thus, kita boleh katakan bahawa HCl is a limiting reactant lah. Kalau salah satu reactant itu, kita ada dua reactant, kan? Di sini zinc dengan HCl. Kalau zinc ni excess, confirm lah salah satu tu akan jadi limiting. Boleh ya?